Kepunya pena, kepunya apel. Apel pena. Kepunya pena, kepunya pisang. Pisang pena. Apel pena, pisang pena. Pena, pisang, apel, pena. Pena, pisang, apel, pena. Kok ada auk? Kok ada miau? Miau auk. Kupunya anjing, kupunya kucing. Kucing anjing. Miau au. Kucing anjing. Anjing kucing miau au. Anjing kucing miau au.